Okay, uh, so hari ni saya tak buat full screen lah powerpoint ni Sebab saya terlupa saya ada letak uh, apa Kamera dekat bawah ni kan So, bila ada setengah bila present table secara full screen tu Dia tak berapa nak nampak Dia macam overlap So, saya malas nak adjust So, kita biar macam ni je lah Asyik baik Phone pun okey So, okey kita tengok eh. So kita nak cover bab bab oh mana pen pen pen. Pen excited sangat sampai terlupa pen. Okey. So pen where are you? Ini dia. Alright. So kita nak sentuh bab ni. Mula-mula saya nak share pasal first ni kan. Tapi ah uh, sebab saya rasa dia simple sangat Dia just macam key in je So kita fokus pada benda yang penting dulu Bila dah ada benda yang penting ni At least korang nampak lah flow dia macam mana sikit Okay um, Kita masuk pengurusan risiko So pengurusan risiko sebenarnya Ialah something yang kita boleh kawal Okay kita memang boleh kawal risiko macam video introduction part 1 yang saya cakap tu kalau judi pengurusan risiko dia kita tak boleh kawal tapi kalau dalam trading kita boleh kawal risiko kita yang kita tak boleh kawal adalah market tu nak pergi ke mana dia nak ke kanan ke dia nak ke atas ke dia nak ke bawah ke tetap kita tak boleh kawal kita boleh buat analisa. Analisa tu nak mendekatkan probability untuk market tu nak pergi mana. Kita dah cover dah semua. Berbelas-belas video, 20 video, 23 video, 22 video. So saya akan bahagikan kepada uh, dua bahagian. Kita kena tahu apa itu margin risk. Uh, kita akan gunakan a uh, sikit ya eh, kaedah ventup ni. Ventup ni adalah salah satu pengasas kaedah pengurusan risiko. So kita akan gunakan kaedah Ventup dalam trading. Ventup ni juga bukan setakat kalau anda masuk website dia ni eh. Website ni www.ventup.com ni. Dia bukan sekadar ajar macam mana guna algorithmic tapi dalam Ventap ni sendiri Dia ada ajar macam mana kita nak dapatkan profil trader kita Kita ni trader jenis apa Dia ada buat satu set of macam survey soalan Nanti kalau saya google balik saya jumpa saya share Dia ada buat satu set of soalan Kita jawab soalan tu tapi dalam English lah Bila kita jawab tu kita akan dapat jawapan. Kita ni long term trader ke? scrapper ke ataupun intraday trader and true enough bila saya jawab soalan tu <laughs> saya memang seorang intraday trader memang saya tak suka lama sangat saya kadang-kadang tu ok lah swing tapi kadang-kadang tu saya suka saya suka ada yang gaji hari so hari-hari saya nampak profit saya kalau saya tak trade saya tak profit ha, macam tu tapi Eh Profile trader tu just nak tunjuk kat mana anda cenderung je Bukan maksudnya anda tak boleh trade Cara lain Dalam kaedah pengurusan account pula nanti Saya akan share macam mana Anda Nak ada semua account tu Nak ada account scalper Macam mana anda trade scalper Macam mana Macam mana anda menjadi seorang scalper Maaf Macam mana anda menjadi seorang position trader dengan hanya menggunakan account. So, anda tak payah pening-pening. Anda bawa profile trader yang anda ada. Anda just tukar je time frame. Anda sediakan account. Okay. Margin risk ni, first dia, kita nak tentukan margin risk ni adalah R tu adalah berapa persen risiko yang anda nak rugikan. Yang anda sanggup rugikan. Dia ada kaedah rule of thumb dia. Rule of thumb dia dua 3%. 2 hingga 3%. Saya amalkan 2% lah. Hmm, dulu saya tak ada, tak ada income banyak pun. Eh, tak ada modal banyak pun. Saya start juga 2%. Tapi cuma guna akaun micro lah. Bertahun juga. Ha, lepas bertahun tu. dalam perjalanan career trading. Ada yang tersadung pun ada. Haa. Tapi bila dah kita dah tersadung 2-3 kali tu, kita akan belajar lah teknik belajar lama saya belajar saya belajar bertahun-tahun 6 7 tahun ada yang profit profit banyak-banyak ada yang hilang sekelip mata pun ada ha, kemudian karakter trader tu bila kita dah loss saya buat copy trading juga saya ada loss dia dia akan bagi kita karakter hmm dari situ saya belajar aku ni trade dah tahu tapi kat mana silap Kat mana silap? Bila dah kaji balik, kaji balik. Oh, sebenarnya ada satu benda saya tak buat. Saya ada SOP trading complete tau. Daripada SOP daripada dah. daripada saya student lagi kat universiti, saya dah ada SOP trading. Macam mana saya nak masuk sell, macam mana saya nak pro, uh, target profit dekat mana, uh, berapa size saya masuk? Uh, bukan, berapa size tak ada masa tu. Bila nak buy, bila nak sell Saya pakai berapa size nak masuk Hanya rule of thumb je Kemudian Bila nak buy, bila nak sell Bila nak stop loss Bila nak take profit uh, Alhamdulillah Setahun masa student tu memang profitable uh, Lepas dah graduate tu baru Baru tersadung lah uh, Orang kata tu nasib tu Setahun lebih juga tu uh, Tu nasib Then Kena balik masa so, saya buat copy trader uh, sejak pada tu baru saya realize oh ada benda yang saya tak disiplin uh, Ventap ni saya dah kaji dia dah lama saya dah pernah baca buku dia dah lama saya baca tahun 2012 kot tapi saya tak apply bila dah jadi macam-macam baru bila kita ada uh, Take a moment of reflection kan. Ha, check balik kat mana silap baru saya jumpa. So the first thing first masa anda buat ni. First anda kena tahu R dia apa. R tu adalah risk lah. Ha, senang cerita risk. R adalah risk. Berapa persen anda nak allocate. Rule of thumb dia adalah 2 persen hingga 3 persen sometimes people about aggressive a bit so they go for 5%. Okey. Apa yang 5% ni? Apa yang 2% ni? Maksud dia adalah maksud dia adalah berapa persen daripada modal anda? Katakanlah modal anda RM1000. Sorry, 1000 USD. Jika anda menggunakan 2%, okey. So, maksud dia, setiap kali anda risk-kan trading anda, setiap kali anda entry, anda risk-kan entry anda tu adalah 20 USD. 20 dolar. Okey? 20 dolar. Jika risk anda adalah 3%, anda risk-kan 30 dolar. Oh, 1000 USD banyak sangat, tak ada duit lagi. Okey, anda trade modal anda 100 USD. 100 USD tetap sama. 2% modal yang anda riskan adalah 2 USD. Okey, 2 USD. 3% 3 USD perlu ingat ya, anda kalau anda nak betul-betul baiki money management anda, anda follow step yang saya nak buat ni. Anda follow betul-betul, follow sebiji-sebiji. Bila dah pandai nanti baru anda tahu dekat mana nak adjust sana sini. Tapi for the first time, anda just follow je, buat je. Jangan percaya cakap saya. Dr. Zen kata, jangan percaya cakap saya, anda buat dulu. Okay, so saya pun ambil apa yang dia selalu cakap. Jangan follow apa saya cakap, anda try buat dulu buat dulu. Anda ada modal 100. Anda nak risk berapa? 5%. Okey. 5% is the maximum ya tolong eh. Kalau anda nak rasa MC anda go lah lebih daripada tu. Kalau anda tak nak nak merasa dunia ni satu nikmat, anda follow SOP ni. R factor ni, R multiple. Okey. So 5 USD. So maksudnya kalau kalau jikalau anda trade 100 USD modal dan anda pilih untuk risk 5 US dollar setiap kali anda gagal so anda boleh berapa kali anda gagal so 100 bahagi 5% so maksud dia maksimum max saya panggil liar max loss in a row Ataupun dalam bahasa Melayu dia kegagalan kegagalan berturut-turut. Ah, loss in a row. Anda boleh capai loss in a row sebanyak 20 kali sebelum account anda blow up sebelum anda habis semua modal anda. Ah, so kalau anda ambil 2% 2%. So anda punya max li max max liar dia loss in a row boleh go 50 kali anda bayangkan 50 kali loss berturut-turut tanpa untung nampak susah tak nak mc susah susah gila nak mc sebab apa sebab dalam 10 trade anda mesti akan lima profit dalam sistem yang profitable tadi kita bincang, kita nak mencari kaedah yang teknik tu dia memberikan 50% winning rate. Ah, uh, so kalau 50% winning rate, ini loss 50 kali ni, kita cakap tentang 100% loss rate. Winning rate dia zero. Bayangkan kalau 50% winning rate. Bila nak MC bang? Berjanggut tunggu nak MC. Okey, sebelum kita go, nanti kita masuk balik. Ah uh, tak apa-apa. tak apa. Kita continue dulu. Okey, so kaedah ni, kaedah ni dinamakan pemilihan peratus ni dinamakan ialah R. R. R percentage ataupun R multiple. So bila kita set R multiple kita R ialah 2%, R ialah 3%, R ialah 5% itu fixed dalam account tu. Kata anda ada banyak account, anda set Account tu adalah account berapa punya R. R berapa. Okay. Nak account account banyak-banyak tu kita akan uh, cover dalam uh, account management. Okay. Uh, so kalau anda tak dapat, tak faham, ulanglah lagi. Kalau tak boleh ulang video ni anda tanya je saya. Ah, uh, tahu kan macam ni nak reach saya dekat telegram boleh. InsyaAllah ada masa saya jawab. Okey, so kita dah cover R. Apa itu R? Okey, R factor. Sekarang saya nak tunjuk kat korang. Kenapa pentingnya ada R. Okey, we go move on to the next slide. The next is R mas... Oh. R principle adalah rule of thumb untuk anda risiko margin anda adalah 1 hingga 3%. Macam saya cakap tadi lah, 2, 3 ataupun maksimum 5 dari total modal anda. Ini sebab dia. Ini sebab saya nak ceritanya. Jika anda risk 1%, okey. Anda ada modal 1000 dolar, anda max loss in a row tadi yang kita cerita tadi max loss in a row, maknanya kegagalan berturut-turut tanpa menang. Ha, anda memang badilah orang kata kan? Kegagalan berturut-turut tanpa menang. Jika anda loss 100 kali, tengok eh, ini loss 100 kali eh anda masih ada baki 366 dolar. <laughs> Nampak tak? Susah gila nak MC. Susah gila nak stop out. MC tu majin call. Ha, kena oh, sebab Malaysia ni trader dia istilah dia dah lain kan. Majin call tu dia akan call dulu suruh top up dia the majin. Then bila dah habis duit dah habis tu dipanggil stop out. So jika anda trade guna 1%, anda trade sebanyak 100 trade pun loss tanpa menang, anda still ada 366. Habis tu, apasal ada setengah tu 5 kali trade dah hilang yang akaun dia? <laughs> sebab risk tak jaga lah. Bila tak jaga risk, tak sampai 10 tak sampai 10 jari bang dah stop out sebab tak jaga risk pukul 1 set 100 dolar trade 0.20 lot 0.20 lot kalau leverage dia satu nisbah 1000 it's equal to uh, 20 dolar punya margin 20 dolar punya margin satu pips punya penurunan dia adalah 2 dolar okey 2 dolar dia turun, market turun je 50 dolar, anda habis 100 dolar modal anda kan, nampak tak di situ, betapa pentingnya penggunaan dia, ok so bayangkan jika anda risk 2% selepas 100 trade 100 kali anda ada lagi 132 ringgit ini yang saya dah calculate lah, saya dah buat table. Kejap lagi saya tunjuk anda simulation Monte Carlo. Saya dulu seorang engineer Telco. So bila saya buat uh, planning of sectorization 3G network, dia ada simulation of uh, pengguna, kita gunakan Monte apa? Monte Carlo punya uh, prediction plot. Uh, so mathematical of Monte Carlo tu kita bawa ke dalam training. Okey. So risk 3% 100 trade gagal anda ada $47 lagi. Imagine? Okey. Dan jika anda risk 5% selepas 100 trade ada lagi baki $5. 100 trade ni banyak, bang. Ya. Yeah. 100 trade ni. Gila memang susah nak MC. Susah nak stock out lah. Okay. Jika anda risk 50%, half. Okay. Risk half. Setiap kali trade, anda loss half. Okay. Tengok eh. Seribu, loss half. Bila anda trade 500, anda risk half of 500, anda loss tinggal 250. Bila anda ada 250, anda riskkan separuh, anda trade, anda loss, anda tinggal Baki 125. Okey. So, dia akan mampu Bertahan area, kat sini ah Awak dah tak boleh buka dah Actually kat sini lah, kalau leverage 1 nisbah 1000 Dekat sini boleh lagi Dekat sini boleh lagi Kalau 1 nisbah 500, dah tak dapat dah 100 dapat sini lagi Kalau 1 nisbah 200, 1 nisbah 100 Dah tak dapat dah So, kat sini, anda hanya 7 kali trade je dah loss. Itu kalau anda set specific risk adalah start stop loss untuk risk sampai dapat 50% ni. Mana anda tahu anda masuk je anda loss half. Tapi kalau jenis yang tak bubuh stop loss, anda pun tak tahu sampai bila anda nak loss. Silap-silap trade yang pertama tu dah habis lah semua. Itu bahaya dia. Okey, bayangkan anda full margin. Yang first masuk tu first terus habis anda all in. Selalunya all in ni, ini yang kaya sekelip mata tu. Betul. Kalau positif profit, anda boleh buat 10 kali. Dalam masa 2 saat pun boleh. Maknanya 1,000 modal boleh jadi 10,000 dalam masa 2 saat. Convert pula dengan currency Malaysia dah 40,000. Memang OKB. Okay Sekejap satu kampung tau. Betul. Tapi, jika anda loss. Sebab market ni, kita tak boleh kawal kita tak boleh kawal pergerakan ni. Kita dah analisa macam mana pun. Come on lah. Market analyst pun tak tahu market nak pergi mana. Senang cerita. Kalau market analyst tu tahu market nak pergi mana, dia takkan kerja dengan company bank-bank semua. Buat apa dia kerja dengan bank sedangkan dia dah tahu market nak pergi mana. Baik dia duduk dan diam kat gua, dia trade. Saya tak percaya, percayalah. Jika market analyst tahu market nak pergi mana, walaupun dia ada insider, first level of insider, untuk profitable tinggi tapi akan ada keadaan yang dia akan loss juga. Jika dia tahu market nak pergi mana, 10 entry 10 10 dia akan profit. Dan dia tak akan lah dengan bank. Dia tak akan kerja dengan Maybank, dia tak akan kerja dengan bank Islam, dia tak akan kerja dengan Bakrie. Ah, Maybank, ha? Bank Islam semua trade forex eh. Dia tak akan kerja dengan bank lah Eh market analyst ke uh, fund management ke forex trader di bank ke mereka tak akan kerja kat bank buat apa makan gaji kalau anda boleh earn 10%, 10 trades, 100% winning rate. Tak masuk akal kan? Sebab tu kena faham. Anda kena ubah mindset. Sebenarnya kita trading ni bukan untuk dapat semua entry kita profit. Kalau semua entry profit, market trader pun, market analyst pun tak boleh buat. Macam mana kita yang bukan market analyst, yang bukan belajar economics. Kita bukan background economics pun nak dapat winning rate 100% possible ke tak possible nasib boleh lah nasib tapi kita tak boleh repeat benda tu over and over again every day daily semua no even warren buffett pun dia tak boleh predict 100% semua menggunakan mathematical formula semua menggunakan management risk yang betul okey Okey, dan bebel part ni. Okey, saya nak tunjuk anda simulation. Ini yang menarik. Kita ada simulation. Bayangkan modal anda adalah 100. Ini simulation motor apa? Monte Carlo simulation. Bayangkan apa beza yang ni dengan graph ni, table ni. Yang ni adalah fix tau, fix. Fix fix loss, direct loss 100% loss maknanya. Yang ni pula dia random, random trade. Ada trade yang profit, ada trade yang loss, ada trade yang profit. Okey. Saya nak bagi tahu kenapa empat-empat elemen ni completekan benda ni sebab ialah daripada sini, daripada value ini. Value ni akan completekan empat-empat elemen ni. Okey. Mula-mula starting capital. Kita ada capital account dan berapa persen nak risk tu? Nak persen nak risk tu daripada sini tadi kita tengok berapa persen. Saya ambil 2. Okey. Saya ambil 2. Okey. Saya nak tunjuk anda, saya ambil 2. Okey. Winning rate, winning rate saya terus terang yang saya ajar tu, market structure lah, apa semua chart pattern apa semua tu. Bila saya trade macam mana saya masuk sebagai pullback trader, uh, analisa bigger time bigger frame, bigger time frame dapatkan view market tu macam mana, then masuk lower time frame and then just ride the trend. Itu pun saya loss 50%. Ya, yeah, 10 trade, 5 fail, 5 win. Average selalunya lebih, selalunya lebih. Tapi saya ambil the max, okey. Max dia boleh go for 50% winning rate. Lebih pun selalu dalam 60 to 60 plus. Dia tak pernah tak pernah lagi lah trade, sebab saya ni noob kan orang panggil. Newbie. Bukan sifu. Saya bukan sifu. Saya tak pernah lagi 10 kali perfect trade consistent. Tak pernah. Kalau saya pernah. Bank semua nak hire saya. Okay. Percayalah. Kalau saya pernah. Bank semua nak hire saya. Tapi sebab saya tak pernah. Maka saya duduklah sini rakam YouTube video. <laughs> Bagi ilmu kat korang. Okay. So 50%. 50%, saya ambil 50%. Ini pay off ratio, maksud dia risk reward. Yang saya cakap, kurang at least target, ada saya bebel tu kan. Stop loss banyak ni, video-video sebelum ni, stop loss banyak ni, profit dia, target profit mesti kena 2%. Okey ataupun 1.5. So saya letak 2, okey. Commission ni untuk account ECN. Siapa guna akaun ICN, masukkanlah komisen. Kalau setiap kali trade tu, berapa komisen dia? Saya tak masukkan komisen. Sebab komisen uh, secara CFD ni rendah je. Dia tak macam komisen saham. Sekali trade RM300. 300 komisen. So, dia the, tak ada direct komisen of uh, brokerage uh, remiser komisen. So, kita just pakai CFD. So bila pakai CFD Kita menggunakan leverage So commission dia lebih rendah So saya off dulu Uh, commission maksimum pun ECN account 1 pips commission uh, so kalau spread 2 pips jadi 3 pips lah ok tak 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 tinggi sangat 3 pips tu korang trade account standard pun kadang sampai 4-5 pips sama je lebih kurang uh, cuma ECN account ni dia cepat execution dia lebih cepat uh, record takde Slippage uh, ada. Slippage sebab supply and demand. Eh. Mesti kena ada slippage. Uh, slippage ada tapi uh, uh, tak ketara jarak dia. Depends on market. Dia cepat lah. Order dia cepat uh, tangkap. Macam mana nak cakap. Order dia cepat. Liquid, liquid dia lebih, lebih cepat berbanding standard account. Okay. So bila saya letak sini. Okay. Bila saya calculate. Calculate. Dia nak bagi tahu ni ni, anda, anda fokus ni, fokus ni. Result after 500 punya trade. Anda tengok total losing trade dia 235 sebab itu dipanggil simulation Monte Carlo. Kalau kita ambil 500 trade, kita ambil winning rate 50%, mana half je kita win. So masuk dia kita loss 250 kita win 250 kan betul tapi ini tak sebab ini kita pakai simulation Monte Carlo kita nak bagi tunjuk the maximum deviation deviation tu uh, deviation sisihan dia tersisih kadang boleh profit lebih kadang boleh loss lebih ah uh, so kita nak tengok uh, bila kita buat banyak kali set of random uh, entry kita dapat result dia kita tahu max dengan min dia tu Uh, bukan untuk untuk anda pening saya just just nak tengok simple je simple je saya nak tunjukkan something uh, bukan untuk pening-pening math mathematical ni jangan jangan pening tengok nombor jangan pening uh, uh, kita just nak nak tunjuk winning rate tu okay so winning rate 50% so dalam trade yang kali ni kat, kat, anggaplah ada 100 orang okay seorang mamat ni mamat nombor satu ni result dia selepas 500 trade dengan mengamalkan faktor-faktor yang uh, 100 dolar modal yang sama, uh, risk yang sama, win rate yang sama, uh, risk reward yang sama. Okey. So dia punya hasil dia macam ni. Tengok eh, ini ini kalau saya scroll dia akan tunjuk semua trade dia. Semua trade dia. Trade pertama dia win, trade kedua dia loss, trade ketiga dia win, trade keempat loss, lima loss. Nampak? Ni dipanggil loss in a row, dua loss in a row. Lepas tu, kita turun lagi, turun lagi. Dia win, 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 win. Lepas tu, dia loss. Tengok dia loss ni berapa banyak ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 loss in a row. Ha. Kalau korang dah, dah stop out lah. Ha. Tapi sebab kita guna method ni, method al multiple ni dengan risk reward yang betul. 11 loss in a row pun masih account dia masih bertahan si percentage dia ah uh, still gain masa tu dia tengah gain 59% lepas tu dia draw down dia, dia dia turun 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 gain dia gain dia bukan draw down gain dia turun jadi 25% then the win naik balik jadi 30%. So at the end of the day selepas 500 trade Mamat ni capital dia 100 dollar ending capital dia adalah RM28,000. Okey. Ini untuk modal $100. Okey. Selepas 500 trade. 500 position. Kita tengok mamat lain pula. Mamat lain. Tengok tak sama kan? Ha, yang ni dia, dia start dengan loss tu nampak? Dia negatif dulu account dia. Jadi negatif lagi. Negatif lagi. Tapi dia risk. Dia maintain the risk. Okey. Sebab dia risk 2%. So dia risk 2% daripada modal. Nampak? risk terbesar daripada modal. Okey. Total risk 2 dolar. Okey. Daripada sini ni ada graf dia tapi saya tak nak tunjuk graf. Okey. Mama yang kedua ni pula dia tengok loss dia lebih banyak. 267 loss daripada dia win 237 win dalam 500 trade tu. Okey, makna dia lebih. Makna winning rate dia yang sebenar, ini adalah ideal win rate. Yang sebenar 40 plus ya, persen win rate dia. Tapi dia still profitable at the end of 500 trade. Tengok, ending capital dia ada 5000. 5000 daripada modal 100 dolar. Kita anggap dolar lah walaupun simbol dia euro sterling pound, uh, euro euro kan bang 100 jadi 5000 katalah 500 trade ni setahun punya achievement berapa persen ni ya bang orang dah tak trade dah ASB ha kalau macam ni punya gaya ini dia dah loss lagi banyak berde win nampak tak kenapa saya selalu tekankan tolonglah ikut arena fix tolonglah ikut arena fix tolonglah risk reward jaga eh uh, sebab Arena nak fix risk reward tolong jaga tolonglah jaga position sizing tolong jaga position sizing tolong jaga position sizing masuk 2% je masuk 2% je ha uh, ni sebab ni sebab kenapa masuk 2% okey ini risk reward 2 tau kalau risk reward dia 4 Dia profit banyak tau. Oh. Tapi ni kita cerita risk reward 2. Kalau dia re risk reward 1.5 sekalipun dia still profit tau. Oh. 600% dalam setahun. 6 kali ganda. Kalau re risk reward 1.5 pun ada loss. Nampak? Loss dia lebih daripada win dia. Sebab tu saya cakap, saya tak kisah Uh, sekarang anda dah nampak tak? Saya harap-harap anda nampak lah. Saya cek dulu kejap eh. Okey. Saya harap anda nampak lah. Apa maksud saya saya dah tak kisah korang nak tunjuk korang baik ke korang sell? Faham tak? Emosi saya dah terjaga. Saya dah tak kisah. Lantak korang lah korang nak baik. Lantak korang lah korang nak sell. Aku nak baik, aku nak sell suka hati aku. Sebab yang penting bukan buy sell aku tu. Aku hanya buat analisa supaya tak jadi haram. Aku analyse. Tapi yang penting secara mathematical procedure dia, risk dia aku dah calculate by the end of the day by 500 position aku. Secara random dia aku akan profitable. Itu 1.5. Kenapa saya tak galakkan 1.5 tengok. Dalam masa result 100 trade dia. Masa dia masa dia trade ni ending capital dia 92. So dia rugi 7 dolar. 7 euro ke 7 dolar saja. Abaikan simbol tu eh. Ah ha, dia rugi 7. So dalam 100 trade dia masih dalam kerugian. Tapi selepas 500 trade walaupun total loss dia lebih banyak daripada win, dia still profit. Okay, sebab sebab tu saya cakap. Semalam ke tadi ke saya ada cakap saya dah lupa. Ah ha, tadi introduction video. Saya tak penting apa yang 100 trade tu. Saya nak penting secara long term. Secara long term. Setahun 500 trade possible. Anda bayangkan macam saya. Intraday trader. Satu hari 2 hingga 3 position. Kita ada sebulan 20 hari. 20 darab 23 position dah 60. Darab 10 bulan dah 600 position. Bila sebulan 600 position. Tengok 500. Logik lah. Ok setahun. Setahun 500 position sangat logik. Inilah hasil saya. Okey. Jika kita masuk dua. Jika kita masuk dua. Maaf ya Mr. MZ. Nanti saya reply. Okey. Ah, uh, dua. Jika kita masuk risk reward dua. Tengok. Selepas 100 trade pun dia dapat earn 300. 300%. Selepas 100. Untuk dalam kaedah sistem yang profitable yang uh, elemen bonus yang saya nak ajar nanti. Saya nak share, bukan saya ajar. Uh, apa? Kita memang nak, nak tentukan sistem kita tu profitable atau tak hanya perlukan 100 100 entry sahaja. So, daripada 100 entry tu kita dah nampak hasilnya 300 300% return on investment kita. Okey. So bayangkan saya tak payah letak modal 1000, letak modal 1000 pun sama je sebab kita kita dah tak penting kira modal. Sebab sebenarnya kita nak lagi besar modal lagi besarlah profit. Kita nak fix kan apa yang benda fix first risk. Berapa persen risk? Yang kedua winning rate kita, kita dah tahu berapa. Kita nak ambil sistem yang profitable, at least 50%. Yang fix ialah RR dengan risk. Multiple R dengan risk reward. Yang ni kita fix, kita tak ubah. Dua variable ni, dia jadi fix variable. Ha, pemboleh ubah yang lain adalah modal. Yang boleh bergerak-gerak besar ke kecil tu, tu bergantung pada anda. Ha, so, let's say eh. Let's say, kata kita balik pada 100 Nak nampak macam lebih realistik kan. Let's say lah. Berapa kalilah pun macam mana calculate random macam mana pun. Eh dia nampak dia still merah. Eh sorry. Dia still hijau. Mana sentiasa profitable. Sentiasa profitable. Sekali-sekala kita akan nampak dekat sini merah. Ah, uh, Based on macam tadi tu kan. Oh, oh bukan. Yang kalau 1.5. Kalau kita cakap kita ambil risk reward 1.5, sekali-sekala kita akan nampak sini merah. See? Makna sebab tu saya tak recommend risk SL 20 pips, TP 30 pips. Saya tak recommend. Saya recommend SL 20 pips, TP 40 pips. 5 kali menang, 5 kali kalah pun anda akan profit. Seb kalau 100 trade ni pun anda masih drawdown, masih baki tak lepas ni Satu straight ni kata 3 bulan Ataupun dua bulan Dua bulan pun tak dapat income Emosi anda akan terganggu wow. Anda akan start revenge Anda akan start besarkan lot ha. Sebab so, tu saya cakap kena buat dua Bila dua ini adalah Ubat-ubat untuk Anda jaga emosi anda Okay Bila anda buat macam ni baru emosi anda Terjaga Okay So, bila kita ni, kita calculate macam mana pun, walaupun dia ada loss ke loss in a row banyak macam mana pun, ini tetap hijau. Nampak? Kita calculate lah, calculate, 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 calculate. Berapa kali loss macam mana pun, ni, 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 dia starting dengan loss, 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 win. Dia still hijau juga. Sebab so, tu penting risk reward 2, saya selalu tekan kan? Ha, inilah bukti yang saya tunjuk, kenapa saya tak ambil risk reward 1.5? Kenapa kena 2? Kenapa winning rate kena 50% bukan 30%? Orang yang duk scalper duk target 90%. Winning rate. Tapi lalas duk MC juga. Sebab apa? Sebab dia tak jaga R ni. R ni dia tak jaga. Ingat ya. R ni kena fix. This one also kena fix. Dua benda ni kena fix. Okay? Okay. Faham tak kat ni? So. Berbalik pada slide ni. Itulah kita nak bagi tahu dia. Penetapan. R multiple dia kena fix. Contoh dia daripada risk ni, ah ini kita dah cerita dulu dah. 100 USD kita ambil 2%, maka 2% adalah 2 USD. Ini kita dah cerita tadi. Kita saya bagi contoh dulu sebelum go through the slides. Okay. So kita tengok next slide. Ah ini apa yang ada dalam calculator tadi. So bilangan trade kalau kita ambil satu R. ah R multiple ni kita boleh boleh gauge kita dengan dengan trade R dengan gunakan R multiple ni kita boleh tahu uh, berapa expectancy kita. Expectancy dia maksudnya bila dalam 100 trade tu uh, profitable atau tak. Jika expectancy dia lebih daripada 1R maknanya dia profitable secara purata. Contoh dia dia risk benda sama, tengok 1R risk. Percent dia yang sama 2% untuk iaitu 2 dolar result dia ada keadaan dia dapat 5r maksud dia dia 1 nisbah 5 ada keadaan dia rugi lebih bila dia loss dia loss banyak ada keadaan dia dapat 1 nisbah 10 macam ni saya saya tak amalkan negatif lebih daripada negatif 1r ya eh. sebab saya cakap saya nak fix 1r eh. barulah calculation yang motor kalor ni terjadi dia simulation ni kita boleh terima Ha, sebab saya dah kaji dah benda ni. Bila saya jatuh, bila saya fail, saya kaji. Kenapa jadi macam ni sebenarnya? Ha, bila kita bagi ruang diri kita untuk loss lebih daripada 1R, kita susah nak capai. So, sebab tu saya suka mix. Ha, tapi sebabkan ini just nak tunjuk contoh, saya just buat random. Saya nak tunjuk contoh dalam 5 entry, bila dia plus semua tambah ni, okay, plus semua tambah ni, bahagi 5, kita akan dapat expectancy 1.5 hingga 2R. Itu objektif kita. Tapi 1.5 nampak tak tadi? 1.5 ada merah kan? Jenis-jenis macam ni lah. Jenis-jenis trade macam ni lah ada merah. Kita tak nak. Kita nak kalau boleh kita nak 2R. Okay? Faham? Okay. So nanti kita masuk sistem yang profitable. Saya harap uh, kita tak nak bagi banyak-banyak pening. Uh, fahamkan dulu uh, part 2 punya video ni um, macam mana nak refresh balik kalau boleh ha, ingat balik dua benda dalam banyak-banyak variable ni hanya kita bila kita nak trade kita fixkan berapa persen daripada modal R multiple tadi lepas tu R stroke R risk and reward ha, risk and reward tu kita jaga jaga dia satu ni sebah dua ini yang saya duk ulang-ulang ulang banyak kali lah saya rasa dah berbuih-buih dah saya ulang sebab hanya dengan ini saja dapat membantu 60% dan 30% psikologi tadi, emosi semua. Kenapa saya cakap mm ni dia akan bantu emosi, sorry. Sebab tadi macam nilah. Saya kita buat balik ah eh. 1.5 yang fail tadi. Yang dalam 100 trade pun dia ada merah. Kita cari lagi. Sebab ini dikira di, di sebagai random hasil dia. 1.5 betul? Okey, mana ni tak keluar pula. Okey, this one. Bayangkan eh Secara random tengok eh trade anda loss 60 kali anda entry loss 39 anda profit okey fix ratio R R, R ratio fix dengan R multiple 2% fix 100 trade pun anda tak profit. Bayangkan 100 trade ini ambil masa 3 bulan. Kacau tak emosi anda? Bulan ni tak profit. Bulan kedua tak profit. Jika anda seorang fund manager, bulan pertama tak profit, bulan kedua tak profit, bulan ketiga tak profit, klien dah start call. Emosi terganggu. Jadi macam mana nak betulkan emosi ni, memang kita kena buat dua. Bila kita buat dua, peratus dia nak kena tu, susah. Eh bayangkan eh, bila anda buat dua, anda tengok eh macam mana pun sekalipun anda tengok draw, drawdown ni tak boleh dikira secara drawdown recovery ni memang tak boleh nak kira sebab profitable bukan max DD ini drawdown recovery berapa persen nak kena recover drawdown dia Okay. hmm. so sampai ni saja Uh, saya harap anda faham, tak faham anda boleh tanya, boleh kontak saya, boleh tengok description, ada link telegram saya, ada link group. Saya tak tahu sampai berapa banyak, sampai bila saya akan open. Uh, semestinya saya tak mampu untuk bahagi masa saya kepada semua sebab saya ada family juga. So, sampai satu tahap mungkin saya akan close juga kan. Uh, tapi tak apa, kita ada PM. Sebenarnya saya lebih suka group tu sebab bila korang dah makin pandai, bila semua dah makin pandai dalam tu, akan ada orang yang kita punya capacity of learning tak sama tau setiap manusia. Ada manusia dia learn cepat, ada manusia dia learn slow. Saya mengamalkan konsep Montessori daripada dulu lagi sebab sekolah saya masa saya sekolah uh, sekolah rendah dan sekolah menengah uh, sebelum form 4 memang dah amalkan konsep Montessori. Maknanya dalam satu kelas tu tak ada tak ada budak pandai duduk kelas pertama, budak bodoh duduk kelas last. Tak ada. Dia sa kelas satu sampai kelas hujung sekali, kelas sepuluh, semua ada. Pandai, pandai tak pandai, pandai tak pandai. Sebab apa? Sebab jika anda PM saya, satu hari nanti saya busy. Ataupun senang cerita lah saya nak busy macam mana kan. Saya sakit ataupun saya mati meninggal dunia. Saya sakit, saya tak dapat jawab. At least bila dalam grup tu Ada orang yang dah pandai Dia boleh bantu kita Kawan-kawan lain boleh bantu kita Sebab tu saya prefer duduk dalam grup ha. Grup pun tak berbayar Bukan saya suruh bayar ha. So Boleh tengok dekat description ni Boleh support saya like and share video ni uh, Bantu kawan-kawan yang lain Berapa ramai yang dah terkena Yuran yang banyak Bukan saya nak cantas orang lain tak Saya bagi ni atas dasar Saya dah lalui Saya dah merasa periknya saya melalui jalan yang, yang yang korang tak boleh sangka. Teruknya saya melalui jalan ni. So bila saya dah recover sikit Walaupun saya belum sepenuhnya recover, saya dah recover sikit, saya nak bagi Sebab saya tak perlu tunggu saya pakai Ferrari. Saya tak perlu tunggu saya jadi jutawan untuk bagi ilmu kat korang. Hmm. Itu itu daripada hati saya sendiri. So, saya harap tolong, tolong, tolong share pada kawan-kawan yang nak belajar. Uh, Just share dekat mana-mana lah Bagi Bagi dia orang dapat belajar Ilmu ni genuine Bukan ilmu yang tipu Boleh guna kat semua benda Saham boleh guna Oil boleh guna Gold boleh guna Kelapa sawit FCPO oil boleh guna Forex boleh guna Global stock Local stock um, You name it Asalkan ada chart Asalkan ada trading You boleh guna uh, jangan cerita pasal hal-hal haram dengan saya kalau anda ada option untuk ada syariah investment. Okey. Janji sampaikan ilmu ni Ilmu ni ilmu yang bermanfaat Sampaikan Like video ni Subscribe video ni Supaya uh, Dia ada momentum dalam video tu Dia ada rank dalam YouTube search tu So orang akan dapat banyak access Boleh nampak sebagai video recommended ha, Kalau anda tak bantu saya Saya pun tak boleh bantu yang lain ha. So anda bantu saya dengan cara macam tu Comment ke kat video Say love apa Tak kisah apa anda bantu saya, untuk saya bantu orang lain. Untuk yang mereka masih tak kapai mencari dalam YouTube tu sebenarnya. Orang-orang macam ada, ada. Ada orang-orang yang sentiasa mencari ilmu. Okay. So, saya harap uh, part 2 ni uh, anda faham betul-betul. Uh, and then, kita akan masuk dalam part 3, part 4 and part 5. Uh, lepas tu, kita akan close uh, money management ni. Okay. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.